kawasan Pakan Tersusuk. Sebab hari ini mesin ATM daripada PSN mula beroperasi secara rasminya. Sebelum ini, penduduk di kawasan Pakan Tersusuk, kawasan Tulit sampai ke kawasan Nabawan terpaksa pergi ke Pakan Tiningau untuk mengeluarkan duit, untuk menunaikan bantuan daripada kerajaan, untuk mengakses kepada kemudahan ATM Bank. Maka dengan pembukaan mesin ATM ini, penduduk di sekitar kawasan sini tidak payah lagi berjalan ke jauh sampai ke Pakan Tiningau. Maka dengan ini akan memudahkan dan juga mempendekkan masa pengurusan untuk orang ramai menunaikan bantuan daripada kerajaan. Tambahan juga, apabila duit ini dapat dikeluarkan di kawasan sini, tentulah orang ramai akan membelanjakan duit itu di kawasan Pakan Tersusuk. Dan ini akan meningkatkan pengaliran wang di kawasan tersendiri dan meningkatkan ekonomi dan juga meningkatkan bisnes untuk penjaja ataupun penjaga-penjaga di sini. Jadi ini adalah perancangan ataupun apa yang kita sudah capai sekarang ini. Dan berterima kasih kepada Yang Berhormat Datu Arthur Josie Kurup pernah telah mengambil inisiatif untuk mengadakan perkhidmatan kios ini. Masyarakat sini tidak perlu lagi untuk turun ke Pekan Keningau untuk urusan-urusan asas seperti pengeluaran wang tunai. Jadi ini memang satu perkhidmatan yang amat-amat kita perlukan dan amat-amat syukur yang ya sekarang kini ada di daerah kecil. Sebagai penduduk di Pekan dan penyerga juga, dengan kewujudan kios BSN ini sangat memudahkan kami sebagai penyaga dan juga penduduk, memudahkan kami untuk mengambil duit dan membeli di kawasan sahaja dan tidak perlu pergi ke Ningau seperti ke dahulu.